Bagi memastikan kelancaran gerak kerja pasukan di lapangan dalam menjaga ketenteraman awam, Polis Pulau Pinang meneruskan inisiatif mengedar kira-kira 4,000 penutup hidung dan mulut kepada anggota dan pegawai yang bertugas. Timbalan Ketua Polis Negeri Dato' A. Tai Vigen memberitahu pemberian itu bertujuan melindungi anggotanya daripada terdedah ancaman penyakit akibat jerebu. Ini tidak mengganggu tugas kita. Kita akan terus menjalankan tugas seperti biasa. Pada hari-hari yang tiada jerebu dan suasananya terang, menerang, bersih, indah pun sama juga bilangan yang keluar untuk bertugas. Beliau bercakap demikian selepas mengedarkan penutup muka kepada anggota Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Barat Daya di Bayan Baru. Hadir sama Timbalan Ketua Polis Daerah Terbabit, Superintendent Lai Fahin.